Fish on. Okay guys, hari ni kami mancing ke tempat lain, bukan tempat yang biasa tu. So ni air sedang surut, sekarang pukul 4:30 ia pasang. So ini cuba arah tempat baru ni, hopefully ada bulu deh. Setup rod dulu. Bait dulu pasal we need to go dari depan sana cuba dulu. Si ada laptop sana. No, kena pasir. Okay, sebelum kami kemari tadi, ini sudah sungking kejap. Beli jig, semua swivel, kalau swivel di rumah semua habis saja. Okay, mana satu ni? Ini mini minimo, mana? Ini lawa. Iya. Ini dulu. Coba dulu. Oh, that's a fish. That's a fish. A fish that doesn't want to bite.
Oh, dalam meletup pasar tu nak. Belum bulan soalnya. Ah, belum bulan, baru naik. Lepas tu, tu macam mana nak buaya? Bawah kayu tu matanya satu hidung nampakan. Okey, cuba lagi tukar jadi soft bait. Baik, caranya berenang ni. Okay, fish on, come on. Fish on. Right, first fish today guys. Ikan kayu-kayu namanya. Masar ikan nih. Ikan kayu-kayu. Gemar. First fish today. Yes. Finally rod ni dapat ikan. Yay. Nyaman keras ke? Bye bye fish. Yang buang lagi. Okay fish. Catch and release. Bye bye. Oh nice, fish on, fish on. Ambil kayu lah. Mana?
tarik ya kemari kali ya. Kemari. Minta rot, rot. Dah. Oke, ini bijak nih guys. Oke. Okay. I'm gonna take it home. And I wanna take a picture. Gila patah ya sana tuh. Kejap, kejap. Nih. Sekarang mau lupa. Sekarang.